pertama kali melalui jalan motosikal. Halo. Waalaikumsalam. Dah ada highway. Tadi berhenti lama sikit kat petrol. Sebelum naik highway lagi 11 kilometer. Duk mana lah? Nanti aku masuk ni dulu lah. Aku solat dulu semua. Lepas tu okey. Okey, pertama kali lalu jalan motor di highway. Lagi syok kat jalan ni, tak ada kereta. Agak mengelirukan. Siang ke motosikal. Bila sampai tempat simpang ke apa, kita kena keluar, kita kena naik rem dan kan. Tapi yang bestnya tak payah bayar tol. Ui. Ui. Three hours later. Apa payah pergi baca 3 kun? Apa kalau orang laku takut lagi. Macam-macam lah. Ya? Ada gunung tadi sedap ah. Sana hujan tak? Subuh tadi. Subuh tadi. Aku nak start tu dah tak hujan dah. Ini hujan 3 hari lepas. Lepas tu panas je ni ya. Sana pun panas gila. Atas bukit tadi sedap sejuk. Ada gunung sedap. Tadi dah sampai rest tak layan dah sejuk.
nothing better than spending my day with you. My life is sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad. Oke guys, hari ini saya dalam perjalanan ke MRSM mengimbau Kenangan Silam. Saya bersama dengan Rice daripada Penang, daripada D4NC. I want nobody but you. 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 A few moments later. Hah? Oh, syok lah. Basah lah. Hujan itu. One eternity later. Alhamdulillah. Oh, sedap makan. Tergezut aku. Cantik masjid.
Inilah dia jalan lama ke Balik Pulau. Seronok ni. Jalan cantik tu, tak ada lubang. Berbeza dengan bebelan saya di waktu pagi tadi ketika melalui Banjaran Titiwangsa. Bebelan Titiwangsa. Pondok Upe. Oi. Apa kat depan ni? Bau saya dah naik kan, ada bau tempat bau nangis babi. Wih, kat mana? Saya tengok kono ni lah. Yang Iman. Ya, Pak Gad dah kena air. Mana ada dapat gad tu? Pak Gad meninggal. Dah meninggal kat MRSM lah. Meninggal kat MRSM dah. Tanya orang buat reunion, aku tak datang. Ni lah sekolah saya dahulu. Sorry, it's DJ.